Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Syamim Kalisa dalam 15 Minit MMTV edisi 1 Julai 2025. Kita ke berita utama. Mahkamah Persekutuan hari ini memutuskan Seksyen 9 Kurungan 5 Akta Perimpunan Aman 2012 APA 2012 tidak berperlembagaan. Keputusan sebulat suara itu dibuat oleh panel tiga hakim yang diketuai oleh Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimon Tuan Mat. Ketika membacakan keputusan itu, Tengku Maimun berkata, Mahkamah mendapati Subsection 9-5 Akta Perhimpunan Aman 2012 adalah tidak sah dari segi perlembagaan kerana melanggar kebebasan berhimpun yang dijamin di bawah perkara 10-1-B dan prinsip kesamarataan di bawah perkara 8-1 Perlembagaan Persekutuan. Keputusan itu membabitkan permohonan yang dikemukakan oleh Setiausaha Agong Parti Ikatan Demokratik Malaysia Muda Amir Hariri Abdul Hadi bagi merujuk persoalan perlembagaan berkaitan Seksyen 9-5 ke Mahkamah Persekutuan. Pada 26 Ogos 2022, Amir Hariri mengaku tidak bersalah di Mahkamah Magistrate berhubung perhimpunan mana kapal tempur pesisir LCS yang diadakan pada 14 Ogos 2022 good lebih laju berbanding sebelumnya itu merupakan ulasan perdana menteri datuk seri anwar ibrahim yang mzahirkan perasaan puas hati terhadap perkhidmatan aerotrain baru di lapangan terbang antarabangsa kuala lumpur klia terminal 1 yang beroperasi secara sepenuhnya hari ini Menurut Anwar, perkhidmatan tren baharu yang dinaik taraf itu disifatkan begitu memuaskan di samping menawarkan kelajuan pantas berbanding sebelumnya. Untuk rekod, perkhidmatan tren automatik tanpa pemandu yang dimodenkan itu melalui kerja naik taraf bernilai RM456 juta ringgit menerusi pelan pemulihan lapangan terbang Malaysia Airports Holdings Berhad MAHP yang berjumlah 742 juta ringgit. Aerotrain yang menjadi ikon KLIA sejak 1998 itu kini dilengkapi set train Alstom Innovia APM 300R yang serba canggih dan setiap unit 3 gerabak mampu membawa sehingga 270 penumpang dan bergerak pada kelajuan maksimum 56 km sejam. Sebanyak 42416 pemilik kenderaan berpendaftaran Singapura belum memasang atau mengaktifkan teknologi identifikasi frekuensi radio RFID ketika operasi penguatkuasaan permit kemasukan kenderaan VEP bermula hari ini. Ketua Pengarah Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ, Dato' Eddie Fadli Ramli, sehubungan dengan itu menasihatkan agar pemilik kenderaan segera mengaktifkan RFID mereka. Tegasnya mana-mana kenderaan berpendaftaran Singapura yang dikesan tidak memasang atau mengaktifkan RFID, mereka akan dikenakan saman bernilai RM300 serta merta. Tambahnya bermula hari ini, mereka akan menjalankan penguatkuasaan VEP terhadap kenderaan berpendaftaran Singapura terlebih dahulu sebelum diperluaskan ke seluruh negara secara berperingkat. Sempena penganjuran mesyuarat Menteri-Menteri Luar ASEAN ke-58, 58 AMM dan mesyuarat-mesyuarat berkaitan yang akan berlangsung dari 8 hingga 11 Julai 2025 di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur KLCC, Kementerian Luar ingin memaklumkan kepada orang awam berhubung jangkaan gangguan trafik di kawasan sekitar lokasi persidangan. Gangguan trafik dijangka bermula pada 4 Julai 2025 dalam radius 1 km dari kawasan KLCC serta di sepanjang jalan utama dan lebuh raya yang menghubungkan pintu masuk utama ke ibu negara. Langkah ini diambil bagi memastikan kelancaran perjalanan mesyuarat serta keselamatan semua delegasi yang terlibat. Maklumat lanjut mengenai laluan yang terjejas dan penutupan jalan tertentu akan dimaklumkan oleh Polis Diraja Malaysia dalam masa terdekat. Kementerian Luar Negeri memohon maaf atas segala kesulitan yang mungkin timbul dan amat menghargai kefahaman serta kerjasama orang ramai. Sebagai tuan rumah bagi acara serantau yang penting ini, Kementerian ini komited untuk memastikan pengajuran yang lancar dan berjaya tanpa mengabaikan kesejahteraan rakyat. Buat semua peminat ungu di Malaysia, inilah momen yang anda nanti-nantikan. Kumpulan muzik dari Indonesia, ungu bakal kembali ke Kuala Lumpur sempena ulang tahun ke-29 melalui konsert Symphony of Ungu. Konsert ini bakal menampilkan sentuhan orkestra istimewa oleh JP Deni dan Ungu berjanji akan memberikan persembahan yang penuh emosi dan bertenaga eksklusif untuk peminat di Malaysia. Lagu-lagu kegemaran seperti Cinta Dalam Hati, Percaya Padaku dan Andai Ku Tahu pasti akan menghidupkan semula kenangan indah kita bersama. Konsert ini bakal berlangsung pada 12 Julai 2025 bertempat di Plenary Hall KLCC pada pukul 8 malam. Dapatkan tiket anda sekarang dengan harga bermula serendah RM288 di www.tickettoyou.com.my seorang remaja lelaki kategori orang kurang upaya OKU Intellectual dihadapkan ke Mahkamah majistret Tanah Merah hari ini atas pertuduhan membunuh warga emas di Kampung Buloh, Gual Ipoh pada 19 Jun lalu. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan daripada tertuduh Tuan Muhammad Ismail Firdaus, Tuan Muda, 18 tahun selepas pertuduhan dibaca di hadapan majistret Tun Faiz Fikri Tun Asrul Saini. Pengakuan tidak direkodkan kerana kes bunuh di bawah bidang kuasa Mahkamah Tinggi. Mengikut pertuduhan, remaja itu yang merupakan OKU Intellectual didakwa membunuh seorang lelaki warga emas Syamsuddin Mohamed, 60 tahun di tepi jalan se sebelah kedai runcit Kampung Bulus, Gual Ipoh antara 6 hingga 6.30 petang. Mahkamah kemudian menetapkan 2 September depan sebagai sebutan semula kes. Pada 20 Jun lalu, utusan Malaysia melaporkan berang dan berdendam akibat ditegur menunggang motosikal secara berbahaya di kawasan kampung. Seorang remaja sanggup memukul seorang warga emas dengan sebatang cota besi hingga maut. Dalam kejadian kira-kira pukul 5.30 petang itu, mangsa yang mengalami kecederaan parah di muka meninggal dunia di lokasi kejadian selepas rebah dipukul remaja terbabit. Terpalit dengan pertuduhan amang seksual tidak menjatuhkan kerjaya seni penyanyi Naim Daniel, sebaliknya dia terus dihujani dengan doa peminat apabila muncul membuat persembahan dalam sebuah acara baru-baru ini. Dalam acara School of Galau anjuran XO House itu, pemilik nama penuh Muhammad Naim Daniel Baharin 27 tahun mengundang sebak ramai apabila mendendangkan beberapa buah lagu seperti Seni Berdamai Dengan Takdir, Mengenangmu dan Lagu Lelaki Gila yang disampaikan sepenuh jiwa. Rata-rata netizen mengakui berasa sebab melihat video-video persembahan Naim, terutama mengenangkan kes mahkamah yang sedang dilalui penyanyi perkenaan. Menerusi video lain, rakan artis yang berada di bawah label XO House, seperti Iman Troy dan Dalia Farhana dilihat tidak dapat menahan sobak sebaik Naim muncul di pentas membuat persembahan. Difahamkan ini merupakan persembahan pentas pertama Naim selepas dia terpalit dengan kes pertuduhan amang seksual melibatkan seorang remaja perempuan berusia 17 tahun bulan lalu. Pada 17 Jun lalu, Naim mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibaca terhadapnya di hadapan hakim Datin M Kunai Sundari dalam prosiding yang dilakukan secara tertutup. Berita Dunia, pergolakan berlaku di Istanbul semalam apabila polis melepaskan peluru getah dan gas pemedih mata untuk meleraikan rusuhan susulan penerbitan karikatur yang didakwa menghina Nabi Muhammad SAW oleh majalah Satira Leman. Ketua Pendakwa Raya Istanbul mengarahkan penahanan beberapa editor dan kartunis majalah itu Atas dakwaan menghina nilai agama secara terbuka melalui kartun dalam edisi 26 Jun 2025, kartun tersebut menunjukkan dua watak melayang di langit, seorang memperkenalkan diri sebagai Muhammad, seorang lagi sebagai Musa yang mencetuskan kemarahan ramai. Ketua Editor Tunke Akgun menafikan ia menggambarkan Nabi Muhammad SAW. Sebaliknya menyatakan ia bertujuan mengetengahkan isu penindasan terhadap umat Islam bukan menghina agama. Namun Kementerian Dalam Negeri dan Menteri Kehakiman Turki menegaskan ia satu penghinaan terbuka terhadap nilai agama dengan beberapa tangkapan dan waran dikeluarkan terhadap kakitangan Leman. Majalah itu mempertahankan kartun berkenaan di laman X mendakwa ia telah disalah tafsir secara sengaja untuk menimbulkan provokasi. Presiden Amerika Syarikat Donald Trump menandatangani satu perintah eksekutif yang menamatkan sebahagian besar sekatan ekonomi Amerika Syarikat terhadap Syria. Jurucakap Rumah Putih Caroline Levitt berkata, Keputusan itu bertujuan untuk menggalakkan dan menyokong laluan Syria menuju ke arah kestabilan dan keamanan. Pengangku, pemangku Timbalan Setiausaha Perbendaharaan untuk Kewangan Anti-Keganasan dan Perisikan, Brad Smith menjelaskan bahawa perintah ini akan mengakhiri pengasingan Syria daripada sistem kewangan antarabangsa sekaligus membuka jalan kepada perdagangan global dan pelaburan semula. Namun tindakan itu tidak melibatkan pemansuhan sekatan yang dikenakan terhadap bekas Presiden Syria Bashar al-Assad termasuk pegawai tertinggi, ahli keluarga serta mereka yang terlibat dalam pencabulan hak asasi manusia, pengedaran dadah atau program senjata kimia. Sekatan itu dikenali sebagai Sekatan Akta Caesar, Caesar Act dan hanya boleh dimasukkan melalui progres perundangan di Kongres. Anda peminat setia utusan Malaysia, Cosmo, The Nation Reserve, Portal Hip Lab, Relevant dan MM Tune. Ini berita gembira buat anda. Media Mulia Sembilan Berhad baru saja meluncurkan laman web Arah. Wow, menariknya. Kalau anda nak tahu, Arah ialah laman web yang menyaraikan kandungan dari pelbagai sumber berita kumpulan media mulia. Laman web arah.my adalah sebuah laman sendiri yang menyenaraikan semua berita yang disiarkan dalam segmen digital Utusan Malaysia, Cosmo, The Nation Reserve, Hitblam, Relevant dan MM2. Ini adalah salah satu usaha syarikat untuk memudahkan pembaca mencari kandungan serta maklumat yang diinginkan. Mudah kan? Dengan satu klik sahaja, anda boleh membaca dan melayari berita pilihan yang diinginkan. Bukan sekadar itu, setiap hari anda akan disajikan dengan lebih 300 kandungan dalam pelbagai kategori pilihan. Nak baca berita politik, ekonomi, hiburan, sukan secara pantas dan tepat? Juga ingin melihatkan minda dengan segmen kartun pilihan kegemaran anda? Klik saja arah.my. Semua ada di sini. Tunggu apa lagi? Jom layari arah.my sekarang untuk mendapatkan berita terkini yang sahih lagi diyakini. Kita lanjut ke berita ekonomi. Draft pindaan Akta Orang Asli 1954 kurungan Akta 134 akan dibentang di Parlimen pada Mac 2026. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, draft pindaan tersebut akan dimuktamadkan selewat-lewatnya September ini. Pada 12 Mac lalu, Ahmad Zahid dilaporkan berkata pindaan itu bertujuan menambah baik beberapa perkara termasuk isu tanah, infrastruktur, pendidikan, perumahan dan ekonomi masyarakat orang asli. Ujarnya sesi libat urus mengenai pindaan akta tersebut turut melibatkan Tok Batin dan pimpinan orang asli serta para intelektual. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Perhimpunan Bulan Julai Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah KKDW di Putrajaya hari ini. Model Proton X50 terbaharu bagi tahun 2025 yang bakal dilancarkan di pasaran tidak lama lagi menampilkan ciri-ciri yang telah dikemas kini secara menyeluruh dengan gaya serba baharu secara menyeluruh. Model ini hadir dalam tiga varian, eksekutif, premium dan flagship serta menampilkan sistem ADAS tahap 2 yang dinaik taraf skrin IHU 14.6 inci dan pengecaman suara VR dalam bahasa Melayu. Reka bentuk luaran X50 juga diperbaharui dengan grill dan bumper hadapan baru, spoiler belakang yang lebih sporty, empat saluran exhaust, skema warna duitona dan set rim alloy bertekstur yang direka bentuk baru. Bahagian dalaman turut dipertingkat dengan bahan yang lebih premium, konsol lantai terapung, kolam shifter bergaya mewah dan lampu suasana irama 72 warna. Pelanggan boleh memilih daripada empat warna sedia ada, Snow White, Passion Red, Jet Grey, Armour Silver dan penambahan baru yang menarik iaitu Teal Bayou Green. Kita beralih ke berita sukan. Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM Datuk Johari Muhammad Ayub mahu bersikap lebih adil dan enggan menjatuhkan hukuman awal kepada pengendali harimau malaya Peter Klamowski yang mendakwa wujud isu dalaman hingga boleh membatukkan perkembangan pasukan kebangsaan. Sebaliknya beliau menyarankan agar semua pihak mendapatkan penjelasan lanjut daripada Klamovski bagi mengelakkan salah faham terhadap kenyataan yang dibuat selepas aksi kelayakan Piala Asia 2027 menentang Vietnam pada 10 Jun lalu. Untuk rekod, Klamovski mendakwa pasukan kebangsaan berdepan isu dalaman termasuk unsur politik dan halangan tertentu yang boleh menjejaskan usaha memajukan harimau Malaya di pentas antarabangsa. Sementara itu, Johari menegaskan FAM tidak mengamalkan sebarang tindakan yang merugikan pasukan sebaliknya menjamin sokongan penuh akan terus diberikan kepada Klamovski dan barisan pemain. Pelantikan Tan Sri Hamidin Muhammad Amin selaku Presiden Kormat Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM tidak akan membayangi kredibiliti barisan pucuk pimpinan sedia ada dalam badan induk itu. Menurut Johari, sebaliknya kehadiran Hamidin dilihat sebagai penambahbaikan kerana tiada pertindihan kuasa dengan jawatan Presiden FAM yang disandangnya ketika ini. Menurutnya lagi peranan mereka berbeza dengan Hamidin berfungsi sebagai penasihat manakala tugas Presiden akan berjalan seperti biasa. Pelantikan itu dibuat mengikut artikel 22 statut FAM yang membolehkan gelaran Presiden Kehormat diberi kepada individu yang banyak berjasa seperti pernah dianugerahkan kepada Almarhum Sultan Ahmad Shah pada 2014. Tambah Johari, pengalaman luas dan hubungan Hamidin dengan FIFA, AFC, AFF serta agensi kerajaan dan swasta akan membantu memperkukuhkan peranan FAM dalam usaha membawa bola sepak negara ke tahap yang lebih tinggi. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Rabu 2 Julai 2025. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Jangan lepaskan konsert eksklusif Symphony of Ungu pada 12 Julai 2025 di Dewan Planetari KLCC. Dapatkan tiket anda sekarang dengan harga serendah RM288 di www.ticket2u.com.my. Sekian sahaja daripada saya Syamin Kalisa. Assalamualaikum dan jumpa lagi.